Okey, kalau begitu saya tanya juga kepada Datuk Dr. Maza Bagaimana kita melihat dengan cadangan Datuk Dr. untuk SPRM itu diuruskan semula dan juga dirombak Dalam satu bahagian juga uh, Bukankah itu perlu dilakukan menyeluruh Dan dalam masa sama, desakan untuk rombakan itu Juga perlu dilakukan Dan bagaimana kita nak Ambil jalan tengah ataupun jalan yang terbaik Kenapa Datuk Dr. tampil dengan cadangan yang sedemikian Okay, Assalamualaikum. Terima kasih uh, kepada semua yang uh, uh, menyertai perbincangan kita pada hari ini. Uh, saya uh, tampil untuk membuat cadangan itu kerana saya melihat uh, institusi yang akan bertanggungjawab untuk membuat uh, siasatan dalam hal ini ialah SPRM itu sendiri yang akan dilibatkan tapi jika mereka daripada awal telah membuat keputusan bahawasanya tidak ada ini semua merupakan serangan yang bersifat politik dan di hujung surat mereka mereka kata nak satu apa satu siasatan yang bebas dibuat sedangkan keputusan telah mereka buat ertinya keseluruhan ke kepimpinan dan mereka menyebut mereka mewakili SPRM telah membuat keputusan terhadap bos mereka ini Bagaimana kita nak serahkan satu kajian ataupun satu siasatan bebas di tangan mereka? Uh, itu itu isunya dan isu yang kedua ialah macam itu yang saya setuju yang dibawa oleh Cynthia tadi uh, isu yang kedua ialah bagaimana orang-orang yang diamanahkan untuk berlaku telus dan penuh integriti dalam penyiasatan tiba-tiba membuat kesimpulan-kesimpulan yang seperti ini bagi kes-kes yang seperti ini Maksudnya kalau itu menjadi trend, kita tidak boleh meyakini satu siasatan dalam kes ini dan juga kes-kes yang akan datang berhubung dengan rasuah dalam negara kita. Kalau ada trend yang demikian bahawasanya mereka buat kesimpulan awal sebelum siasatan dibuat, maka keraguan rakyat akan timbul bagi setiap uh, uh, ya mereka yang pemegang-pemegang uh, utama di dalam SPRM itu. Mungkin saya tak nafikan kemungkinan siasatan mereka telus tapi bukan saja ketelusan dalam sebuah pentadbiran negara diperlukan tetapi soal trust, soal kepercayaan rakyat. Kalau kita siasat telus pun kalau rakyat tidak percaya disebabkan kerana adanya tindakan-tindakan dan kenyataan-kenyataan dan perbuatan-perbuatan sebelum ini yang menimbulkan tanda tanya termasuk surat yang mereka keluarkan itu dan juga penderian yang telah mereka buat. Ini adalah perkara yang serius. SPRM merupakan nadi kepada keyakinan rakyat terhadap integriti negara ini. Tetapi jika sudah orang saya kita tidak saya saya percaya tidak ada siapa pun di kalangan mereka yang tidak ada yang tidak berkepentingan melainkan menelakan perasaan cinta kepada negara termasuk semua panel kita yang terlibat juga dan masyarakat yang lain civil society tu masyarakat madani yang lain semuanya bukan bertujuan untuk menyerang pribadi uh, Tan Sri Azam Baki tapi semuanya memperkatakan soal soal soal, ke, soal ke, urus takbir, ketelusan, uh, maruah dan integriti bagi negara ini. Itu yang sedang kita bincangkan. Tapi ini membabit oleh kerana ia membabitkan uh, lubuk kepada punca kepada integriti itu telah diganggu gugat kepercayaannya dengan kes yang dibangkitkan. Sepatutnya SPRM, kepimpinan mereka menyatakan kami akan menyiasat dengan telus tanpa mengira siapa sahaja. Ha, itu yang kita nak dengar. Tapi mereka keluarkan dengan satu kenyataan yang menggugurkan keyakinan ataupun kepercayaan keseluruhan majoriti rakyat terhadap mereka. Itu yang berlaku dalam negara kita. Dan adakah mungkin kita akan percaya kalau mereka diserahkan kuasa menyiasat tanpa ada badan siasatan bebas? Mereka yang menyiasat, mereka keluarkan keputusan Uh, kalaulah benar, kalaulah, kalau diandaikan keputusan tu tidak berpihak pada Tan Sri Azam Baki, mereka akan keluarkan keputusan yang jujur. Mungkin mereka keluarkan jujur, tapi keyakinan kita sudah runtuh. Kita mungkin tidak akan dapat terima lagi, kalaupun mereka benar. Kan, eh, jadi ke, bukan soal soal setan. Kalau negara untuk untuk uh, uh, penerusan negara, dia tidak boleh mungkin badan yang disiasat itu dipercayai. Sekarang dengan dengan suara mereka yang awal itu, mereka menggugurkan kepercayaan. Dan apatah lagi dengan beberapa yang isu-isu ditim, yang ditimbulkan yang membabitkan anggota-anggota penting SPRM juga. Seperti mana yang disebut di Cynthia Gabriel tadi. Ini semua Dato, banyak Dato, perkara. Ya. Yeah. Dato, Dato' Dato' menyebut mengenai kepercayaan. Siasatan boleh dilakukan, jawatan kuasa suruhanjaya bebas boleh dibentuk. Tapi sukar untuk mendapatkan kepercayaan khususnya apabila terpalit dengan kontroversi seperti ini. Mungkin kita dapat fahami, kenapa ianya begitu sukar untuk diuruskan Bukankah SPRM itu menjunjung nilai integriti dan juga nilai-nilai itu sepatutnya Dapat diuruskan dengan baik, bagaimana kita melihat kepada aspek ini Kalau rakyat biasa seperti saya bila dengar diskusi ini Mungkin akan berkata macam, agak teknikal siasatan ini Bukankah untuk cerita pasal kepercayaan ini Ianya perlu balik kepada perkara paling asas pada pandangan Datuk Doktor bagaimana Ya kepercayaan itu akan datang apabila kita kepercayaan juga satu persepsi. itu kita letak dulu kan. Tetapi persepsi itu muncul hasil daripada peristiwa-peristiwa yang berlaku. Dan peristiwa-peristiwa yang berlaku itulah yang menyebabkan kita yang menyebabkan kalau sistem itu betul pun tapi kepercayaan tidak ada, negara akan bergolak. Rakyat tidak negara akan bergolak dan kerajaan tidak akan stabil ancaman atau pengkebencian rakyat terhadap sistem akan ketidakpercayaan rakyat pada sistem dan juga mungkin orang luar yang membabitkan pelabur dan seumpamanya tidak mempercayai sistem. Sebab itu saya saya kata tentang soal bukan saja menubuhkan badan siasatan yang dinamakan yang dikatakan bebas tetapi badan siasatan bebas yang dipercayai secara rasionalnya boleh dipercayai. Itu yang penting di dalam apa, -apa dalam pengurusan siasatan bagi sebuah negara. Tapi ada juga ahli agama yang mengatakan bahawa terlalu awal untuk kita menghukum kerana siasatan belum berakhir. Bagaimana pandangan Datuk Doktor? Dia, kita, saya, saya bersetuju. Tidak ada siapa yang kata membuat kesimpulan Tan Sri Azam Baki salah. Saya tidak pernah menyatakan dia bersalah. Saya menyatakan perlu disiasat. Yang saya, yang saya pertikaikan kenapa mereka membuat keputusan awal kata dia sudah tidak bersalah. Kemudian mereka kata siasatan perlu dibuat. Itu yang saya pertikaikan. Saya kata kalau mereka itu merupakan pertubuhan uh, JKK kampung ataupun uh, bandar dia apa uh, itu tak apa tapi mereka adalah badan pencegah rasuah yang akan diamanahkan untuk menyiasat kesnya telah mengeluarkan satu surat satu uh, suara bersama bahawasanya dia telah menjadi mangsa politik di hujungnya baru kata satu siasatan akan dibuat secara bebas apa maknanya ini Sepatutnya ketelusan. mereka menyatakan kami menjunjung keadilan, kami menjunjung ketelusan, kami akan menyiasatnya dia dengan secara yang adil. Untuk sementara waktu sehingga tidak terbukti dia bersalah dianggap tidak bersalah sehinggalah kita mendapat bukti yang, yang jelas. Kita terima begitu, bukan mengistiharkan dia tidak bersalah daripada awal. Uh -huh. uh, Adakah Datuk mengatakan bahawa situasi yang dihadapi oleh Ketua Pesuruhjaya SPRM kali ini berbeza sekiranya beliau adalah seorang ahli politik? Kerana ada argument kata, oh kalau ahli politik kita tak suruh bercuti pun. Kalau yang ini ketua pesuruh jaya, kita suruh bercuti. Siasatan belum masih lagi berjalan. Pandangan datang, doktor? Saya menganggap ada perbezaan kerana uh, ahli politik dia tak akan mengendalikan siasatan itu. Tapi institusinya akan mengendali terlibat terus dengan siasatan itu. Melainkan kerajaan bahasrat menubuhkan suruhanjaya bebas. Uh, tetapi kalau sekiranya uh, SPRM sendiri yang akan um, uh, akan mengendalikan siasatan itu dan dia masih memegang jawatan sebagai orang atas siapa yang berani untuk melanggar apa arahannya dan dia masih lagi mempunyai ruang kuasa untuk memberikan arahan so, so, uh, ya ataupun tidak kepada sesuatu tindakan